Dan jangan berikan alasan sembrono, kerana kalau ada inisiatif dan kesungguhan, perkara ini dapat dilaksanakan. Itu dari segi, saya katakan, kesan akibat testing. Tetapi sekarang ini, dari segi jumlah vaksin juga dipertikai. Dijanji sejak Januari, dan saya telah tegaskan berulang kali, jumlah vaksin yang akan diperolehi, dan kemudian ditangguh Mac, April, dan sekarangnya akhir Jun, dan ada jangkaan Pharmaniaga akan perolehi 4 juta bulan akhir Jun. Tetapi daripada penerimaan kepada pengaliran, pengagihan, itu satu soal. Sebab itu kita katakan, belajar dari pengalaman kita sudah 1 tahun ini, bagaimana? Iaitu vaksin tidak boleh dengan kaedah yang ada sekarang. Ya. Pendaftarannya bukan jadi masalah kalau kita teruskan dengan langkah yang diambil bagi vaksin yang sedia ada, kemudian mengambil langkah untuk turun ke bawah dan ke klinik-klinik desa yang dilakukan, dan juga kepada klinik-klinik swasta yang kecil-kecil ni, GP yang disebut General Practitioners. Itu di Selangor umpamanya, Menteri Besar memaklumkan, sekiranya diberikan kelulusan setelah ditangguh sekian bulan, saya rasa langkah di Selangor harus lebihlah berurus supaya nampak perbedaannya. Ya. Dan kita gesa sekali lagi supaya perolehan diketahui, jangan berdolak-dalik kerana angka itu berubah. Sekarang kita bicara tentang soal lockdown. Kita dikejutkan dengan pengumuman, sebab minggu sebelumnya Perdana Menteri menyatakan tidak akan ada lockdown. Ya. Tidak akan diadakan kawalan yang ketat. Minggu semalam diumumkan. Ya. Ada kebijaksanaannya, ya, untuk kawasan-kawasan yang dianggap sangat mengancam keselamatan, kesihatan rakyat. Tetapi kalau kita lihat angka dan data, sebab tu saya katakan data itu penting. Ini sains, kenyataannya. Kita lihat peta Malaysia. Ya. Kawasan yang dianggap mencabar itu adalah kawasan yang banyak kes. Ya. Tapi ada juga kawasan-kawasan pedalaman Pahang, di Sarawak, yang tidak menjadi masalah. Itu kecil sekali. Mengapakah diadakan lockdown di seluruh negara? Itu harus Perdana Menteri memberikan penjelasan. Mengapa lockdown di kawasan yang tidak bermasalah? Mengapa tidak disekat sempadan itu supaya tidak ada perjalanan pulang balik, dan tetapi tidak mengenakan lockdown di kawasan yang tidak bermasalah, hanya sekadar kawalan minima. Itu penjelasan yang harus diberikan. Tetapi setiap kajian tentang lockdown itu menunjukkan lockdown itu akan memberikan kesan ekonomi yang parah. Kalau terpaksa, kita fahami, tetapi orang tak terima sebab langkah diambil ini perlahan. Langkah menyelesaikan lembab. Yang tahu MCO lockdown, MCO lockdown. Ya, tetapi tindakan yang diambil untuk memperoleh vaksin, kejayaan di Amerika, di England dan beberapa tempat, kerana vaksin. Bila vaksin diberikan, tak payah fikir anjuran lockdown. Jadi sebab itu kita katakan lockdown itu langkah terakhir bagi kelompok-kelompok terpaksa dilaksanakan. Tetapi yang penting juga kita ketahui, lockdown itu kesan ekonomi yang parah, bukan kepada negara, kepada rakyat. Bila kita umum lockdown, kita kena umum sekaligus langkah menyelamatkan rakyat dari segi ekonomi. Apa hasil bantuan yang diberikan kepada mereka? Itu belum diberikan. Kedua, apakah sungguh-sungguh lockdown ini digunakan untuk mempercepatkan proses vaksin? Itu juga belum ada petanda. Apakah tidak mungkin kita luluskan? Saya desak kerajaan putuskan sekarang, hari ini,
beri ruang kebenaran kepada mana-mana sektor swasta dan kerajaan negeri untuk membeli atau memperoleh vaksin dan menjalankan dengan lebih berkesan. Kerana ini soal keselamatan rakyat dan jangan dijadikan agenda politik dan soal komisen keuangan, keuntungan peribadi dan sebagainya. Itu kita nak ketegasan. Inilah yang saya tegaskan soal lockdown sekarang yang sudah pun diumumkan. Apa dia bantuan ekonomi kepada rakyat yang susah, dan juga apakah vaksin diberi kelonggaran supaya boleh membeli, rakyat membeli. Dan ini terkait juga soal moratorium bank. Kita desak tidak dipedulikan kerana takut bank rugi. Jadi negara kita ini nak jaga bank kononnya rugi. Tapi saya nak catat di sini, moratorium bank secara penuh dan automatik untuk 3 bulan ya, yang dicadangkan. Ya. Bank mencatatkan keuntungan sepanjang 2020. Maybank untung 2020. Masa COVID, masa orang dibuang kerja, masa pekerja bank dibuang kerja, masa orang susah nak hidup makan, nak bayar sewa, Maybank untung 2.39 bilion ringgit. Hong Leong 2.17 bilion ringgit. Public Bank 1.529 bilion ringgit. RHB 650.39 juta ringgit. Ketua pengurus CEO Bank semuanya naik gaji pada tahun 2020. Orang menderita, pekerja di bawahan dibuang kerja, yang lain dapat upah yang tinggi. Saudara, inilah sebab kita katakan harus dibenarkan moratorium untuk mengurangkan beban rakyat. Ini menunjukkan sikap kerajaan yang gagal. Gagal dalam melaksanakan tugas termasuk penyelesaian. Saya kebukakan penyelesaian. Data yang cukup, soal testing, dan lebih berkesan soal vaksin. Kemudian, bantuan kepada rakyat miskin dan moratorium bank. Kerajaan yang gagal, satu bab, tapi tidak prihatin. Ini yang lebih amat memualkan kerana tidak merasakan perih derita rakyat. Jadi saya selesaikan ini, masalah ini, dan minta Saudara Wan Hasni kemudian pergi kepada soal angka, data dan sains untuk